السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala habibina wa sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'ad. Alhamdulillah kita sama-sama mengucapkan kesyukuran kepada Allah dengan rezeki daripada Allah. Kita bertemu lagi pada hari ini untuk kita menyambung pembacaan kitab Al-Arba'una Nawiyah kalangan Al-Imam Muhyiddin Yahya bin Sharaf bin Mira bin Hasan bin Hussein bin Muhammad bin Jum'ah bin Hizam al hizami Al-Nawawi yang telah wafat pada tahun 676 Hijriah. Semoga Allah Azza wa Jalla memberikan curahan barakah kepada beliau dan kepada para guru yang telah menyambungkan ilmu ini sehingga sampai kepada kita. Juga kepada guru-guru kepada Sayyidina Al-Imam Al-Nawawi sehingga sampai kepada baginda Nabi Alaihi Salatu Wasalam. Hari ini insyaAllah kita akan sambung kepada <coughs> hadis yang ketujuh. Eh? Kita masuk pada hadis yang ketujuh. Kemungkinan besar hari ini tak dapat kita nak baca sampai khatam Jadi insya Allah kita akan tambah satu hari lagi Tapi bukan besok lah Iaitu hari Ahad selepas hari Hari Aidil Adha saya, saya silap saya 26 hari bulan Kalau tak silap ni lah Kemungkinan besar je lah Tapi tak tahulah kalau berlaku karamah hari ni Masa menjadi panjang Tapi jam tu tetap begitu Itu ha, tu saya tak tahulah ni. Kalau berlaku karamah tu sah-sah karamah Ustaz Hanif Harul lah eh? Kalau kalau tak dapat khatam hari ni kita akan baca insya-Allah pada 26 hari bulan 26 hari bulan apa namanya bulan 8. Itu memang hari akhir sungguh saya tu sebelum saya terbang ke, ke Mesir. ya. Eh. Katanya se -se -se sebelumnya tu ada buat 25 hari bulan tu ada buat kenduri eh ada ada sembelih. Ah ha, jadi tuan-tuan jangan lupakan saya saya akan datang pada 26 hari bulan. Kepala kami tu simpanlah. Ha. <laughs> Tapi saya tak pandai maka aku belakang bin. Setakat ni belum untuk sanat tu tak sampai lagi. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Azza wa Jalla. Kita masuk kepada hadis yang ketujuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi isnadina al-muttasil ila sayyidina al-imam nawawi Yahya bin Sharaf. Radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa nafa'anallahu bi'ulumihi wa ulumi masyaykhihi wa talamizatihi wa kurra'i arba'inahu. Wa sa'iri musannafatihi wa syurrahiha Allahumma Amin. قال رحمه الله الحديث السابع عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال الدين النصيحة قلنا لمن؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم رواه مسلم Yang bermaksud daripada سيدنا Tamim ibni Aus yang juga dikenali dengan gelaran bapa kepada Ruqayyah. Beliau ada anak perempuan nama Ruqayyah dipanggil Abu Ruqayyah. Siapakah beliau? Nama betulnya Sayyiduna Tamim ibni Aus. Ad-Dari, asalnya beragama Kristian, akhirnya memeluk agama Islam menjadi minkibari sahabat Rasulullah sallallahu alaihi dan antara kelebihan yang di, oleh Allah kepada Sayyiduna Tamim ibni Aus Ad-Dari ini Sewaktu beliau masih lagi beragama Kristian, beliau dan beberapa orang teman-teman beliau mengembara, menjual barang-barangan ke pelbagai negara. Akhirnya mereka dalam perjalanan satu perjalanan itu terdampar di sebuah pulau dan di pulau itu dia telah bertemu dengan Ad-Dajjal. Apabila dia cerita kepada Rasulullah, saya kata itu adalah Ad-Dajjal. Ma'i Dajjal yang kita kata, Wa'auzubillah, na'uzubi kami na'ad-Dajjal min fitnatil masihid dajjal sebenarnya dajjal itu bukan akan lahir dia telah pun ada hari ini memang ada pada zaman nabi antara yang pernah melihat ad dajjal adalah sayyidina tamim ibni aus ad-dari radhiyallahu anhu dan kalau menurut guru saya Fadilatul syaikh yusri bin Rushdi al-hasani ad dajjal itu adalah musa as-samiri Yang sezaman dengan nabi musa yang telah mencipta patung patung lembu tu dia itulah kalau menurut guru saya sebab para ulama berkhilaf juga dalam masalah ini. Namun guru saya lebih cenderung mengatakan bahawa dialah sebenarnya Al-Masih Ad-Dajjal. Allah panjangkan usia dia sampai ke akhir zaman. Dalam masa yang sama Allah juga memanjangkan usia Nabi Allah Khadir alaihi salam dan Allah juga memanjangkan usia Nabi Allah Isa alaihi salam. Lalu akhirnya ketiga-tiga orang ini akan bertemu di akhir zaman nanti. Dajjal akan memotong akan uh, membelah apa badan Nabi Allah Khadir alaihi salam kemudian hidup semula lalu Nabi Allah Khadir mengatakan aku beriman bahawa kamu benar-benar adalah Ad dajjal dan dajjal akan dibunuh oleh Nabi Allah Isa yang juga panjang usianya jadi daripada Sayyidina Tamim Ibni Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu bahawa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ad-dinun nasihah agama adalah nasihat agama nasihat ke tak agama kita agama Islam agama adalah agama Islam Ag nasihat bukan agama ke siapa bagi nasihat itu ni main dia telah beragama I have an idea. Suara saya deras kot nak. Untuk rakaman dengar kan? Akhir insyaAllah Rabbuna yang sahil. Al-Maisur. Al-Jub bil-Mawjud. Salah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Azza wa Jalla. Agama kita bukan nasihat. Agama kita Islam ke? Tuan-tuan bila tanya. Apa agama kamu? Nasihat. Ni agama mana pula kan? Oh ada agama Kristian, agama Islam. Ni tiba-tiba dia kata agama dia nasihat. Dia kata dengan hujah Nabi SAW. Ad-dinun nasihah. Agama adalah nasihat. Jadi di sini tahulah kita bahawa ayat ini, sabdaan Nabi ini ada unsur kiasan. Ada unsur majaz. Sebab agama kita bukan nasihat. Nasihat itu termasuk di dalam perkara yang dituntut oleh agama. Namun agama kita bukan nasihat. Namun Nabi sebut menunjukkan bahawa nasihat merupakan perkara yang penting seakan-akan Islam ini semuanya adalah nasihat. <coughs> seakan-akan Islam ini adalah semata-mata nasihat. Maknanya di sini Nabi SAW meminta umat Islam menjadi Muslim, kaum Muslimin yang sentiasa memberikan nasihat. Memberikan peringatan, memberikan nasihat dan Alhamdulillah kita berada dalam majlis men nasihat menasihati. Untuk kita sama-sama taat kepada Allah Azza wa Jal. Jadi apabila agama itu nasihat, urusan agama kita ini berdiri teguh di atas dasar nasihat, nasihat menasihati. Lalu kata Sayyidina Tamim Ibni Aus Ad-Dari, Kata beliau, kami bertanya kepada baginda Nabi SAW untuk siapa? Menasihat ini apa fokusnya? Apa tajuk nasihat? Untuk apa? Banyak apakah fokus nasihat? Nasihat untuk apa? Nak ajak orang bawa ke mana? Itu soalannya. Liman. Untuk siapa nasihat ini? Main nasihat kami ini kami nak fokuskan untuk tujuan apa? Lalu kata Nabi SAW Lillahi wali kitabih wali rasulih wali aimmatil muslimina wa ammatihim fokus nasihat ini adalah untuk Allah ajak orang kepada Allah ajak orang kepada kitab Allah menasihati orang untuk mereka pergi menuju kepada Rasulullah mengajak orang untuk pergi kepada para pemimpin umat Islam dan mengajak umat Islam sesama mereka itu adalah fokus nasihat Lalu kata para ulama kita, nasihat untuk Allah bukan maksudnya kita menasihati Allah, mustahil. Mai kita mengajak manusia untuk menuju mencari Allah Azza wa Jall. Mai termasuklah kita mengajak orang kepada agama Islam. Mengajak orang mempercayai bahawa tiada tuhan melainkan Allah Azza wa Jall, itu termasuk nasihat. Kita berdebat, berbincang dengan bukan Islam untuk menceritakan bahawa sebenarnya tuhan yang sebenar adalah Allah Azza wa Jall. Kita datangkan bukti-bukti bahawa sebenarnya Allah adalah Tuhan seluruh alam. Itu adalah nasihat. Apa lagi maksud nasihat? Mengajak orang supaya supaya cintakan Allah. Itu juga termasuk dalam nasihat. Jadi maknanya ia adalah fokus kepada kepada nasihat. Mengajak orang taat kepada perintah Allah. Mengajak orang untuk menjadi hamba Allah yang taat dalam melakukan ibadah. Ini semua dianggap sebagai nasihat. Fokus nasihat kita adalah untuk mengajak manusia kepada Allah. Daripada is, bukan Islam kepada Islam. Dan daripada Islam kepada lebih taat kepada Allah Azza wa Jal. Kemudian, wali kitabihi. Hadir. Setiap kali saya pakai mic, saya akan terfikir. Nak belah sini ke belah sini? Betul, ini betul-betul tak? Ha? Okey, macam ni okey. Boleh tak ratus sanik nah? Baik. Fokus nasihat yang kedua adalah wali kitabih, mengajak manusia kepada kitab Allah. Ha, maknanya kita menceritakan kepada non-Muslim Betapa Quran ini adalah mu'jizat Bawa kepada mereka, sebut kepada mereka. Cuba bayangkan, Nabi kami tidak pernah membaca dan menulis. Tidak pernah mempelajari ilmu. Duduk hanya di Jaziratul Arab, di Makkah Al-Mukarramah. Tidak pernah berkelana sampai ke Mesir, sampai ke Iraq. Tak pernah. Tiba-tiba cuba tengok apa isi kanu Al-Quranul Al Karim. Cerita tentang peradaban Mesir. Cerita apa yang berlaku terhadap Fir'aun. Apa yang berlaku terhadap Namruz. Bahasa apa yang mereka gunakan? Bukan bahasa Arab. Mereka bahasa adalah bahasa lain daripada bahasa Arab. Tengok bukti-bukti ini. Baik, bila Nabi tahu benda ni? Bila Nabi belajar? Bila Nabi ber uh, mengambil maklumat ini daripada siapa? Tak ada. Baik, apa yang kamu nak kata? Mari mana maklumat ini? Ha, akhirnya kita mengajak mereka men bertadabbur, memikirkan tentang Al-Quranul Al Karim. Ini adalah nasihat yang fokusnya mengajak manusia kepada Kitabullah. Lalu, mereka akan terdetik hati. Oh, kalau begini, tidak mustahil kitab ini adalah wahyu. Kalau begitu, Nabi ini Rasul. Akhirnya, mereka terdorong dan terarah untuk memeluk agama Islam. Ini dianggap sebagai nasihat. Kita mengajak manusia, menjentik hati manusia untuk dekat kepada kitab Allah. Supaya mereka melihat, wow, subhanallah. Bahasa Al-Quran, bahasanya indah. Kalau kita baca Quran boleh tenang. Kita tengok macam orang bukan Islam dengar Quran dia rasa dia rasa feeling walaupun dia tak tahu makna. Menunjukkan bahawa ini adalah firman Allah Azza wa Jal. Dari segi gaya bahasa dia, orang yang belajar bahasa Arab akan tahu ya subhanallah. Orang Arab yang mereka ni kaki syair, bercakap pun syair. Nabi sallallahu alaihi wasallam pula subhanallah, setiap pada umur bagi muda, sampailah bagi diangkat, diutuskan sebagai rasul, dizahirkan sebagai rasul. Tak pernah sekali pun mulut Nabi mengeluarkan syair. Tiba-tiba datang satu ayat Al-Quran yang menggemparkan fusaha ul-Arab. Orang-orang fasih di kalangan orang Arab. Ahli-ahli bahasa Arab terkejut dengan Al-Quran ul-Karim. Baik, bagaimana Al-Quran ini? Adakah Nabi berlatih guna bahasa bahasa indah? Walaupun bahasa Nabi itu indah, tapi pernah ke Nabi berlatih cakap syair ke apa guna ambil kursus bahasa ke? Tak ada. Bagaimana benda ni? Um, jadi kita mengetuk hati orang untuk mempercayai bahawa Al-Quran ini adalah firman Allah. Di antara nasihat kepada kitabullah juga adalah mengajak manusia untuk menghafaz kitabullah. Adik-adik darul hadis. Dididik untuk menghafaz Al-Quran. Ayah-ayah, abang-abang darul hadis juga. Mempunyai keinginan untuk menghafaz Al-Quran. Mari kita ajak masyarakat untuk menghafaz Al-Quran. Untuk tadabbur Al-Quran. Jadi, hidup mereka sentiasa memikirkan Al-Quran. Fikir, eh pagi tadi berhenti ayat ni. Jaga nak sambung ayat ni. Hidup dia sentiasa daripada dari satu lembar ke satu lembar. Hidup dia berputar-putar di sekeliling Al-Quranul Karim. Ini adalah nasihat kepada Kitabullah. Wali Rasulihi ajak orang kenal Nabi. Cerita tentang sejarah Nabi. Borak dengan kawan-kawan pasal Nabi. Ini dianggap nasihat untuk Rasulullah. Ajak orang cinta Nabi, ajak orang baca hadis Nabi. Ini termasuk nasihat. Banyak apa yang kita lakukan ini berada dalam hadis ad-dinun nasihah. Ajak orang percaya kepada Nabi, cerita kelebihan Nabi. Memperkenalkan orang tentang baginda Nabi alaihi salatu Ini adalah termasuk menasihati manusia, mengajak manusia kepada kitab kepada baginda Nabi alaihi salatu wassalam. a'immatil muslimin. Kata para ulama di sini ada dua fokus, mengajak manusia supaya mentaati para pemerintah. Ini juga termasuk di dalam makna nasihat untuk aimatul muslimin, mengajak manusia untuk meletakkan ketaatan kepada para pemerintah. Ini adalah merupakan makna di dinun nasihah. Dan yang kedua kata para ulama, selain daripada mengajak manusia untuk memberikan ketaatan kepada pemerintah, maksud Nasihat untuk a'imatul muslimin. Nasihat kepada para pemerintah muslim juga adalah mengajak, manusi, mengajak pemerintah itu sendiri untuk taat kepada Allah Azza wa Jal. Jadi kalimah An-nasihah li a'imatul muslimin menasihati dengan tujuan fokusnya adalah pemerintah ada dua skop di sini. Iaitu, mengajak orang taat kepada pemerintah dan yang kedua, mengajak pemerintah itu untuk taat kepada Allah dan kitabullah. Selain itu tuan-tuan yang dirahmati Allah, para ulama kita juga mengatakan aimatul muslimin, asal maknanya imam-imam bagi kaum muslimin. Maknanya pemerintah. Selain daripada makna pemerintah, antara makna aimatul muslimin, imam-imam bagi kaum muslimin adalah para ulama. Baik kita ajak orang untuk sayang para ulama, ajak orang supaya mereka meletakkan para ulama itu sebagai sandaran mereka, Timbul apa masalah kita rujuk dulu para ulama Apa pendapat syarak Sebab kita tak menguasai ilmu dengan dalam Contohnya Jadi ini juga termasuk mengajak manusia kepada a'immatul muslimin Cuba tuan-tuan yang dirahmati Allah Bila kita bincang mengajak masyarakat untuk taat kepada pemerintah Mungkin dia agak-agak Ada orang kata Hai, Semacamnya urayah ni kan Ada orang kata Eh macam mana ni Bolehkah Baik, dari segi perbahasan syarak tuan-tuan yang dirahmati Allah Azza wa Jal. Nanti kita akan jumpa hadis yang Nabi SAW meminta kita untuk taat kepada pemerintah. Kerana mengajak masyarakat untuk memberikan ketaatan kepada pemerintah itu akan menguatkan negara. Kalau rakyat diajak untuk tidak taat kepada pemerintah, bahaya kepada negara itu sendiri. Sebagaimana disebut oleh para ulama kita dalam kitab-kitab mereka, sewaktu menguraikan hadis seperti ini. Namun dalam masa yang sama, bukanlah bermaksud kita langsung tidak boleh menegur pemerintah. Pemerintah juga pemerintah tidak maksum bukan seperti Nabi alaihi salatu wasalam, mereka kalau pemerintah melakukan urusan negara bukan berdasarkan syariat menjadi tanggungjawab para ulama untuk menegur pemerintah tersebut. Menyatakan tuan minta maaf apa yang tuan buat ini bercanggah dengan syariat begini begini begini. Namun disebut oleh para ulama kita Antara syarat ataupun antara, antara perkara yang perlu di, diperhatikan sewaktu menegur para pemerintah hendaklah secara baik. Tidak boleh kita kita tengking pemerintah depan orang ramai sebab itu akan menjatuhkan maruah dia. Bila rakyat memandang seorang pemimpin itu jatuh maruahnya, dia akan menyebabkan kesan besar kepada negara dan orang akan akan buat lebih kurang kepada pemerintah. Namun tidaklah bermaksud tidak boleh menegur. Boleh menegur. Nabi Allah Musa alaihissalam juga diperintahkan oleh Allah untuk menegur Firaun yang merupakan pemerintah Mesir ketika itu. Tetapi hendaklah dengan bahasa yang lunak sebab tujuan kita menegur supaya dia mendengar teguran kita. Secara biasanya kalau seseorang itu ditegur secara kasar dia tidak akan mendengar teguran tersebut. Namun kalau ditegur secara baik dengan niat supaya dia berubah maka teguran itu sangat-sangat akan memberi kesan kepada orang yang yang ditegur. Cuma tuan-tuan yang dirahmati Allah untuk konteks Malaysia ni, apabila kita diberikan peluang untuk memilih pemerintah, makanya kita kena memilih pemerintah yang mempunyai peluang untuk melaksanakan syariat. Kita kena ajak orang untuk pastikan pemerintah yang ingin dilantik adalah pemerintah yang mahu menghidupkan masyarakat dengan syariat. Namun oleh kerana masing-masing ada pilihan, kita ada sistem pilihan raya. Orang ni pilih orang ni, orang ni pilih orang ni dan akhir nanti akan ada yang menang dalam pilihan raya. Jadi dia pun menjadi pemerintah. Apabila dia sudah menjadi pemerintah, maka ketika itu, walaupun mungkin kita tidaklah memilih dia sebagai pemerintah peringkat asal, namun apabila dia sudah menjadi pemerintah, menjadi kewajipan, sebagai disebut oleh para ulama ahlu sunnah wal jamaah, menjadi kewajipan bagi rakyat untuk taat kepada dia. Maknanya, kalau arahan dia itu bertepatan dengan syarak, kita kena ikut. Kalau arahan dia itu dikeluarkan syarak, tak kata apa. Nak haram pun tidak, nak halal pun tidak. Wajib kita ikut sebab dia adalah dia adalah orang yang sudah diamanahkan sebagai pemerintah. Dan kalau dia melakukan kesilapan, tidak mengikut syarak, maka para ulama berperanan menegur dia. Sebab menegur kemungkaran ini perlukan ilmu. Kadang-kadang ada perbuatan-perbuatan yang dilakukan, orang awam kasa ini haram. Tetapi para ulama bila melihat, kadang-kadang benda itu merupakan perbuatan yang berlaku khilaf di kalangan para ulama. Dari segi halal atau haram. Dan di antara syarat, menegur kemungkaran, memastikan perbuatan yang ditegur itu adalah perbuatan yang haram di sisi para ulama seluruhnya. Kalaulah perbuatan itu haram di sisi satu mazhab, tidak haram di sisi satu mazhab, lalu dibuat oleh pemerintah, maka para ulama kalau nak menegur pun menegur atas dasar seeloknya kita pegang pandangan ini. Bukan dengan masuk kamu telah melakukan perbuatan haram sebab ia tidaklah dianggap perbuatan haram secara ijma' para para ulama'. Jadi, tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah, contoh pada hari ini, contoh. Kita ada pilihan kita dalam pilihan raya baru ni. Namun, setelah naik kerajaan hari ini, wajib kita memberikan ketaatan kepada mereka dalam masa yang sama. Bukalah ketaatan itu maksudnya kalau mereka buat benda mungkar kita, Tuhan. Tidak. Namun, kalaulah perbuatan itu perbuatan mungkar, maknanya para ulama kita berperanan menegur secara baik mereka. Moga-moga teguran tersebut didengar oleh pemerintah kita. Seterusnya tuan-tuan yang dirahmati Allah, hadis yang seterusnya adalah hadis yang ke-8. Maknanya sebelum kita masuk hadis ke-8, hadis ke-7 hajar kita. Dalam hidup kita ini, kena letak dalam hati kita saya seorang pemberi nasihat. Dan memberi nasihat sebagaimana yang disebut tadi iaitu secara baik, secara tertib, tidak disebut depan orang ramai. Kerana dia memalukan, dia akan menyebabkan orang yang dinasihati sukar untuk mendengar nasihat secara biasanya. Mari sebagai umat Islam, kita adalah umat yang sering memberikan nasihat. Fokus nasihat kita ajak orang kepada Allah, ajak orang kepada kitabullah, ajak orang kepada Rasulullah dan ajak orang untuk taat kepada para pemerintah dan mengajak pula pemerintah untuk taat kepada Allah. Dalam masa yang sama, kita juga fokus kita wa'amatihim, memberikan nasihat kepada orang awam di kalangan orang Islam. Ada kesilapan orang awam kita tegur. Ada kesilapan orang awam dalam melakukan suatu perbuatan, kita menegur kerana ini bercanggah dengan dengan syarak contohnya. Ini fokus kita. Ini fokus para ulama kita dan juga kita semua dalam menegur dan juga memberikan nasihat. Hadis yang ke-8 wa anhu bihi qala al hadisus thamin عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى Rawahul Bukhari dan Muslim. Para hadirin yang dirahmati Allah, hadis yang ke-8 ini diriwayatkan oleh Sayyuna Ibnu Umar. Sebab tu saya saya warnakan pada kalimah Ibnu dan juga Umar. Ibnu maknanya anak lelaki, Manakala kalau Umar maknanya Sayyuna Umar. Jadi anak lelaki kepada Sayyuna Umar. Siapakah beliau? Sayyiduna Abdullah Ibnu Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhuma. Maka saya warnakan kalimah Ibnu dan juga Umar dengan warna hijau untuk menunjukkan bahawa kedua-dua mereka adalah sahabat bagi Nabi alaihi salatu wassalam. Sayyidina Abdullah bin Umar menyatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi telah bersabda saya telah diperintahkan untuk memerangi manusia. Oh, hadis ini antara hadis yang dianggap oleh mereka yang tidak faham uh, perbahasan sejarah baginda Nabi mereka menganggap hadis ini mengajak umat Islam untuk membunuh orang bukan Islam mereka faham gitu insyaallah moga-moga kita akan huraikan dengan baik supaya orang akan nampak apakah sebenarnya maksud hadis ini Nabi SAW alaihi menyatakan saya telah diperintahkan saya saya telah diperintahkan mereka bukan kami saya telah diperintahkan untuk memerangi manusia sehinggalah mereka bersaksi bahawa tiada tuhan melainkan Allah dan bahawa sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ali wasallam adalah utusan Allah sehinggalah mereka mendirikan solat sehinggalah mereka menunaikan zakat maka apabila mereka telah melakukan perkara tersebut mereka telah menyelamatkan darah-darah mereka dan juga harta-harta mereka daripada saya melainkan dengan hak Islam dan perkiraan mereka hisab mereka adalah di atas tanggungjawab Allah Azza wa Jal hadis ini telah diluayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari wa Muslim kalau kita tengok secara zahir hadis ini Seakan-akan umat Islam wajib memaksa orang bukan Islam untuk memeluk agama Islam. Sebab disebut kami saya telah diperintahkan untuk memerangi manusia. Maka selagi mereka tak masuk Islam, selagi itu kita kena perang. Dia tidak akan selamat nyawanya sampai masuk Islam. Tapi masalahnya ia bercanggah dengan firman Allah Azza wa Jalla dalam Al-Quran Al-Karim yang berbunyi la ikraha fid din. Tidak ada paksaan dalam agama. Sebab tu di dalam kita memahami hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita juga kena melihat apa yang ada dalam kitabullah sebab baginda nabi itu adalah Quran syi. Quran yang berjalan segala arahan Allah dilaksanakan oleh nabi alaihi salatu wasallam jadi kalaulah seseorang menemui secara zahir ada percanggahan di antara kalam nabi dan juga firman Allah dia kena rujuk para ulama sebab mustahil nabi akan bercanggah dengan al-Quran Baik, Guru saya, Fadilatul Syekh Yusri bin Al-Hassani, ketika menghuraikan hadis ini, beliau menyatakan yang pertama Nabi sebut Umir tu. Bukan disebut Umirna. Saya telah diperintahkan. Bukan disebut kami telah diperintahkan. Bermakna hukum ini adalah khusus kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang pertama. Yang kedua, kalimah An-Nas kalau ikut asalnya Anas tu ada alif lam Alif lam itu dia boleh memberi makna semua Jadi dia akan jadi makna saya telah diperintahkan untuk memerangi semua manusia Sehinggalah mereka masuk Islam, diikat semayam, bayar zakat Namun kata guru saya Fadilatul Syeikh Yusri bin Ushdi Dan juga guru Ustaz Hanif Harun Anas yang dimasukkan di sini bukan maknanya semua manusia Tetapi maknanya manusia tertentu Manusia khusus Siapakah mereka? Iaitu musyrikul Arab. Orang-orang Arab yang tidak beragama Islam. Yang realiti ketika itu mereka memerangi Islam. Mereka memerangi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi makna hadis ini setelah kita fahami dengan baik dia akan jadi maknanya saya kata Nabi diperintahkan untuk memerangi orang-orang Arab yang menyerang Islam. Maknanya, kalaulah orang Arab tidak menyerang Islam, tidak mengganggu Islam, ketika itu Nabi juga tidak akan memerangi mereka. Namun oleh kerana orang Arab Mekah, Saban tahun melancarkan perang kepada Nabi SAW dengan uhudnya, dengan badannya, dengan khandaknya. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah, Allah Azza wa Jalla memerintahkan Nabi untuk memerangi mereka. Sebab kalau Nabi tidak memerangi mereka, mereka akan memerangi Nabi. Apatah lagi sistem zaman itu, sistem pemerintahan zaman itu, hubungan antara negara dengan negara pada zaman tersebut, kalau kita tidak memerangi, kita akan diperangi. Dengan sebab itulah Nabi melancarkan perang. Hatta kepada bangsa Rom. Sebab kalau Nabi tidak melancarkan perang, mereka akan menyerang Madinah. Konsep zaman tu begitu. Masing-masing nak melebarkan empayar. Tapi kalau zaman hari ini, bukan kerja Malaysia untuk bincang, tahun depan kita nak serang siapa? Tak. Negara sudah berubah. Masing-masing ada kedaulatan negara masing-masing. Dan hubungan negara dengan negara adalah hubungan persahabatan. Bukan lagi hubungan peperangan. Jadi, oleh kerana Nabi SAW hidup pada zaman yang mana sikap negara, negara ketika itu kalau tidak menyerang, diserang, Maka mana lagi baik menunggu diserang atau kita menyerang? Semestinya yang paling terbaik kita menyerang. Pun begitu subhanallah sikap nabi ketika menyerang tidak macam sikap negara lain menyerang. Nabi suka serang mengejut begitu. Nabi datang bawa para sahabat sampai ke lokasi tempat pada waktu malam orang tak tahu. Bukan SMS siap-siap. Ah -siap. ha, kita akan bertemu pada tarikh sekian-sekian ha, stand by, standby ha? ah. Kami akan perang hamba. Bukan begitu. Nabi datang dalam keadaan mereka tak sedar sebagaimana yang berlaku dalam dalam peperangan Khaibar. Nabi datang pada waktu malam sampai nak dekat-dekat subuh Nabi kata tunggu dulu. Kita dengar dulu depa azan ke tak azan. Kok-kok dia dah masuk Islam. Tunggu-tunggu tak azan, dia tak azan. Ha dia tak masuk Islam. Tapi masa tu lepas subuh, subuh gelap lagi. Tunggu lagi. Tunggu sampai dah cerah, akhirnya orang Yahudi keluar dari rumah bawa cangkul, bawa macam-macam nak pergi nak pergi ke kebendang masing-masing. Nak pergi ke Apa cakap Melayu kita? Kebun masing-masing. Syukran ya akhi. Bustanuhu. Eh? Kul wahyati la bustani. Masing-masing datang ke kebun masing-masing datang untuk bercucuk tanam, nak tanam pokok kurma, nak baik lo. Tengah-tengah duduk buat cangkau tengok Nabi Muhammad dengan tentera. Apa yang akan berlaku? Mereka tak sempat membuat persiapan untuk berperang. Apa yang berlaku? Adakah Nabi serang mereka tangkap sembelih seorang-seorang? Tak. Oleh kerana mereka tak sempat nak buat persediaan. Apa yang berlaku? Mereka tak ada persediaan. Akhirnya mereka menyerah kalah. Akhirnya tidak ada darah yang tumpah. Maknanya Nabi tidak mahu menumpahkan darah. Tapi oleh kerana sistem zaman tu kata guru saya Fadilatu Syekh Yusri bin Rushdi, kalau tidak kita menyerang, kita diserang, maka lebih baik kita menyerang sebab kita menyerang secara rahmah. Nabi Muhammad menyerang dengan penuh rahmah. Kerana apa? Ana rahmatul muhdah. Rasulullah kata saya adalah rahmat yang diutuskan oleh Allah Azza wa Jal. Akhirnya mereka tak sempat nak melawan Nabi, semua ditawan. Ah, ha, kurang darah yang tumpah pada hari itu. Jadi maknanya tujuan Nabi bukan untuk menumpahkan darah. Tujuan Nabi adalah untuk memastikan tidak ada pertumpahan darah. Kalau terpaksa, secara yang sepatutnya. Kita tengoklah perang badar. Sayyidina Omar cadang untuk dibunuh semua. Semua nak tawanan perang. Sayyidina Abu Bakar cadang jangan jangan kita bunuh semua. Akhirnya Nabi ambil pendapat Sayyidina Abu Bakar. Turun ayat Al-Quranul Al Karim, Allah menceritakan bahawa umat sebelum ini tidak halal bagi mereka melainkan kena bunuh semua. Lalu orang kita faham maknanya Allah Azza wa Jalla membenarkan pandangan Sayyidina Umar. Sebenarnya salah. Sebenarnya ayat itu nak menyatakan apa yang disebut oleh Sayyidina Umar itu bertepatan dengan syariat nabi-nabi sebelum ini. Syariat nabi-nabi sebelum ini kalau, kalau perang, tawanan perang itu mesti dibunuh. Ya. Namun dalam masa yang sama Nabi sallallahu alaihi wasallam berpegang dengan pandangan Sayyidina Abu Bakar kita tengok tak ada selepas tu Nabi sembelih. Nabi bunuh tawanan-taunan perang dalam perang Badar menunjukkan Nabi di diizinkan oleh Allah untuk tidak membunuh tawanan perang. Ini syariat baru. Berbeza dengan syariat nabi-nabi terdahulu yang mereka akan membunuh semua tawanan perang dengan arahan Allah Azza wa Jalla. Jadi isytiak Sayyidina Omar itu bertepatan dengan syariat dulu. Mana kelepas dengan Sayyidina Abu Bakr disukai oleh Nabi kerana di sana ada unsur kasih sayang dan juga rahmah. Walau kepada tawanan perang yang tadi bersungguh-sungguh untuk membunuh tentera muslimin. Jadi subhanallah, maknanya saya telah diperintahkan untuk memerangi manusia di sini. Saya diperintahkan untuk menentang orang yang mereka ini berusaha untuk menjatuhkan dan membunuh kaum muslimin. Maknanya kalau lah, kalau lah seseorang itu tidak melawan Islam, Nabi tidak akan tidak akan membunuhnya. Buktinya sebagai contoh, berapa ramai Yahudi Madinah yang kena bunuh dengan Nabi? Itu kan bukan agama Islam. Kan Nabi kata umir tu'an uqatilan nas. Namun Yahudi Madinah itu tidak dibunuh oleh Rasulullah. Kaum Kristian di Madinah tidak dibunuh oleh Nabi SAW. Bahkan ada perjanjian lagi di antara Nabi dan juga orang Yahudi ketika Nabi sampai di, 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 di Madinah peringkat awalnya. Kalaulah tidak mereka sendiri yang belot, nescaya tidak akan mereka dibunuh oleh Nabi alaihi salatu wasallam. Namun mereka belot, pakat pula dengan musyrik Mekah untuk hancurkan kota Madinah. Maka Allah Azza wa Jalla mengarahkan Nabi untuk melancarkan perang iaitu dalam peperangan Khaibar kepada golongan golongan Yahudi. Maknanya saya diperintahkan untuk memerangi manusia yang telah melakukan kerosakan yang mahu merosakkan kaum muslimin. Sehinggalah mereka bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah dan bahawa sesungguhnya Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Mereka mendirikan solat, mereka membayar zakat. Maknanya kalau mereka sudah memeluk agama Islam, haram kita membunuh mereka. Sebab tu tuan-tuan yang dirahmati Allah, hatta kalau yang perang sekali pun sedang kita berperang dengan seorang, kita berjaya jatuhkan dia. soal tu kita nak tembak dia, dia sebut, La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah dah haram dah ketika itu kita bunuh dia sebab dia muslim. Sebab tu Nabi kata di akhir hadis wa hisabuhum Allah. Perkiraan mereka, hisab mereka, adakah mereka betul-betul Islam atau pura-pura Islam itu bukan tugas kita. Itu adalah hak Allah Azza wa Jal. Allah saja yang tahu dalam hati mereka adakah mereka masuk Islam pura-pura atau mereka masuk Islam secara benar. Kalau ikut secara logik dalam perang dan nak kena tembak mengucap la ilaha illallah itu tipu tu. So Islam kisah okay, takut kena bunuh. Tapi Nabi tak ajar begitu. Dah kalau dia ucap dua kali masyadah, dia Muslim secara zahir. Dan kita tidak boleh mengatakan dia pura-pura mengkhusus Islam. Kalau dia pura-pura sekalipun, yang tahu adalah Allah Azza wa Jal. Sebab tu di Al-Madinah ada Al-Munafikun. Munafikun iaitu masyarakat yang berpura-pura memeluk agama Islam. Allah tahu dia tipu masuk Islam. Dia masuk Islam pura-pura. Namun subhanallah dalam keadaan Allah beritahu Nabi fulan bin fulan pura-pura masuk Islam. Nabi tidak pula melakukan hubungan macam yang itu adalah seorang kafir. Kenapa? Kerana dia zahirnya adalah seorang Muslim. Sebab tu tuan-tuan yang dirahmati Allah mengkafirkan orang Islam tu berat. Hatta yang Nabi tahu yang tu kafir pun dia buah-buah memang dia kafirlah. Namun oleh kerana yang, yang ada itu adalah dalam hati. Yang tahu adalah Allah. Dah. Nahnu nahkum bil Wallahu yatawallas sarair kita berhukum secara zahir, Allah lah yang tahu apa yang ada dalam hati dia. Sebab tu Nabi sebut di akhir hadis ni, وَحِسَابُهُمْ عَلَى اللَّهِ Maknanya, seseorang itu kalau sudah memeluk agama Islam, dia terbebas, dia selamat darah dia. Tidak boleh di, dijatuhkan di, di hukuman bunuh kepada dia. Dan tidak boleh dirampas harta dia. Kerana dia seorang Muslim, orang Muslim haknya besar. Cumanya dengan bantuan dan juga padanan hadis yang lain, tahulah kita bahawa tak semestinya harta dan harta dan nyawa seseorang selamat kalau dia masuk Islam. Kalau dia tak nak masuk Islam sekalipun tapi dia taat kepada kerajaan Islam, dia dipanggil ahlu zimmah, orang yang mendapat perlindungan. Ahlu zimmah maknanya orang yang mendapat perlindungan daripada Allah dan Rasul. Mereka ini walaupun tidak beragama Islam, mereka juga dijaga nyawa dan juga darah mereka. Harta mereka dijaga kerana mereka adalah manusia yang tidak melakukan kerosakan kepada kaum muslimin. Walaupun dia tak nak masuk Islam kerana la ikraha fid tidak boleh paksa orang masuk agama Islam. Cuma kata Nabi illa bihaqqil Islam melainkan kalaulah seseorang itu melakukan jenayah lalu berdasarkan syariat Islam orang itu akan dijatuhkan hukuman bunuh. Ketika tu dia Islam ke, dia tak Islam ke, dia wajib jatuhkan hukuman bunuh. Sebagaimana yang berlaku kepada seorang Yahudi, wanita Yahudi yang telah meracun Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan apa namanya daging kambing yang dibubuh racun itu. Selepas selesai perang Khaibar, Yahudi ini, wanita Yahudi ini akhirnya dia masuk Islam. Ini sahabat Nabi alaihi salatu wasallam. Seorang sahabiah yang asalnya beragama Yahudi, dia letak racun atas daging tu. Bila bagi kepada Nabi, Nabi dah makan sikit. Dan seorang sahabat Nabi pun makan juga. Akhirnya racun itu mula masuk. Namun takdir Allah Ta'ala, daging itu, daging kambing itu berbicara dengan Nabi mengatakan bahawa dia telah diracun. Cuma Nabi dan makan dah. Allah takdirkan begitu. Jadi kata para ulama, di sini lagi hebat mukjizat Nabi, lagi hebat daripada mukjizat Nabi Allah Isa yang menghidupkan orang mati. Sebab orang mati, dulu dia orang. Memang orang boleh cakap. Cuma akhirnya dia mati. Bila dia, dia hidup balik, mayat, hebatlah. Tapi daging kambing, kambing masa hidup pun tak bercakap. Kemudian, ketika dia bercakap tu pula, dia bukan jadi kambing seketul. Daging saja boleh bercakap. Di sini menunjukkan bahawa mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatasi mukjizat para nabi dan para rasul yang lain. Apabila wanita ini bila Nabi kata dapat tahu yang daging itu beracun sebab daging itu si beritahu tahu kepada Nabi, Nabi panggil wanita tadi, "Kenapa kamu racun daging ini?" Dia kata, "Kalau kamu seorang nabi, Allah akan selamatkan kamu. Namun kalau kamu bukan nabi, kami selamat daripada kamu." Dan "Kalau kamu bohong, elok kamu mati. Tapi kalau kamu nabi, Allah akan akan maklumkan yang daging ini beracun." Nabi maafkan wanita tadi, terbebaslah dia daripada hukum kisah. Dia masuk Islam sudahnya. Namun sahabat Nabi yang seorang lagi tadi dan makan tak sempat. Usaha juga nak nak selamatkan tak sempat sebab racun dah masuk dalam badan. Akhirnya sahabat tadi meninggal dunia. Lalu kaum keluarga sahabat tadi menuntut kisos. Jadi wanita yang telah menjadi sahabiah tadi asalnya Yahudi masuk Islam. Dia dijatuhkan hukuman kisos walaupun Nabi maafkan. Tapi masalahnya sahabat Nabi yang meninggal tadi keluarganya tidak maafkan. Maknanya walaupun dia masuk Islam dijatuhkan hukuman kisos atas hak Islam. Sebab dia telah melakukan jenayah yang syariat mengatakan orang ini dijatuhkan hukuman kisos. Jadi maknanya seseorang kalau dia tak buat jenayah dia tak boleh buat masalah nyawa dan hartanya dijamin oleh oleh syariat. Sekalipun dia tidak beragama Islam. Hadis yang kesembilan. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن أبي هريرة عبد الرحمن ابن صخر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما أمرتكم به فافعلوا منه ما استطعتم فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم رواه البخاري ومسلم Kalau kita tengok hadis yang ke-8 tadi, kita boleh dapat satu satu maklumat besar. Satu kaedah besar bahawa sesungguhnya agama Islam ni agama yang menjaga nyawa. Menjaga darah. Mereka tak mudah-mudah kita nak kata tumpah darah orang tak boleh. Sebab Islam datang sebagai rahmat untuk menjaga manusia. Hatta yang tidak beragama Islam sekalipun. Mereka ini adalah konsep yang dibawa oleh agama Islam. Agama kita ni menjaga nyawa manusia. Hadis yang ke-9 pula, Nabi SAW nak menyatakan bahawa di sana ada perkara yang Allah tidak menjelaskan apakah hukumnya. Nabi juga tidak menjelaskan apa hukumnya. Maka ia akan dianggap perkara yang diizinkan oleh Allah. Benda mubah, benda yang harus dilakukan, yang boleh dilakukan. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa sahaja yang saya telah larang kamu semua daripada melakukannya, maka hendaklah kamu semua menjauhinya. Apa sahaja perbuatan yang saya telah perintahkan kamu semua untuk melakukannya pula, maka lakukanlah perbuatan tersebut berdasarkan kemampuan kamu. Kerana sesungguhnya, yang telah menghancurkan orang sebelum daripada kamu semua adalah disebabkan banyaknya mereka bertanya tetapi banyak juga mereka bercanggah dengan nabi-nabi mereka. Hadis ini telah diriwayatkan oleh al-Imam Al-Bukhari dan juga al-Imam Muslim. Jadi dalam hadis yang kesembilan ini Nabi nak bagi tahu kita satu konsep. Had Allah larang tinggal. Jangan buat. Yang Allah suruh pula lakukan berdasarkan kemampuan. Kerana kalau kita ni sering bercanggah dengan arahan Allah, itu membawa murka Allah yang membawa kepada azab. Nabi sebut yang telah menghancurkan orang sebelum kamu semua, mereka banyak soalan, tanya macam-macam. Tanya tu, tanya ni, tanya ni secara zahir nak amal lah. Tapi tak, mereka tanya tapi tak nak amal apa yang mereka dapat tahu. Makin banyak bertanya, makin banyak mereka memperolokkan Nabi mereka. Makin banyak pula mereka melawan dengan Nabi mereka. Jadi melawan perintah Allah, melawan perintah Nabi, ini mengundang murka dan juga bala Allah Azza wa Jal. Lepas tu, yang itu yang kita risau bila masyarakat kita mula pertikaikan kehendak syariat. Allah kata begini, dia kata tak, itu pendapat Allah, kita ada pendapat kita. Walaupun tak terkeluar perkataan itu, tapi itulah bahasanya. Bila Allah kata bila pegang negara kena buat macam ni dia kata dah itu pendapat Allah kita ada pendirian kita sendiri. Bila orang kata orang lelaki kena kahwin orang lelaki dia kata, orang lelaki kahwin dengan perempuan. Dia kata itu pendirian orang Islam. Saya orang Islam tapi saya berhak untuk menentukan pilihan saya. Jadi sampai ke begitu Maknanya, tak boleh kerana sepatutnya apa saja yang Allah larang tinggalkan. Tak ada istilah saya tak saya tak mampu nak lah. Sebenarnya memang mampu sebab meninggalkan benda dilarang senang je. Tak payah buat. Dia tak perlu kepada usaha. Yang buat apa-apa, maka tak terlakulah perbuatan yang diharamkan. Satu orang diajak untuk melakukan maksiat minum arak contoh. Dia kata saya tak tak mampu Ustaz nak meninggalkan arak. Awak tak mampu pula, memang mampu. Cuma nafsu mengajak kita sampai kita jadi hamba nafsu. Nak minum arak kena beli. Kena ada perbuatan, kena pergi kedai kena beli, kena letak kat mulut, bubuh dalam gelas, kena kena sengitkan, kena minum. Mem memerlukan usaha. Baru boleh terlaku perbuatan buat haram. Bila Allah kata jangan buat, kalau dia dia okey, baik. Dia tak beli. Selesai. Tak berlakulah perbuatan yang namanya minum arak. Sebab tu Nabi kata, apa saja yang saya larang kamu daripada melakukannya, maka tinggalkanlah. Sebab kita semua mampu untuk melakukan perbuatan tersebut. Kemudian apa sahaja yang saya telah perintahkan kamu untuk lakukannya maka lakukanlah berdasarkan kemampuan kamu. Yani maknanya syariat kita tahu bila Allah Taala suruh kita buat sekian-sekian-sekian, Nabi suruh kita buat sekian-sekian-sekian. Kadang-kadang kita tak mampu nak buat. Di sini kata para ulama perbuatan yang disuruh Nabi kadang-kadang perbuatan itu wajib, kadang-kadang perbuatan itu sunat, kan? Itu yang namanya perbuatan yang disuruh. Syariat akan menyuruh melakukan perbuatan wajib dan juga perbuatan yang dianggap sebagai sunnah. Perbuatan sunat. Perbuatan wajib kena buat. Perbuatan sunat lagi elok kalau buat. Baik, kita lihat satu perbuatan wajib. Walaupun perbuatan itu wajib, namun masih lagi dalam konsep la yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tidak akan menyuruh kita melainkan dengan apa yang kita mampu. Satu orang nak semayang, dia boleh berdiri. Tapi nak rokok dah tak boleh lah. Mungkin tuan-tuan fikir macam mana dia boleh rokok tak boleh. Dia sakit pinggang. Dia berdiri elok. Tapi nak rokok tak boleh. Baik, ketika itu dia nak semayam macam mana? Antara rukun semayang rokok. Tapi dia tak boleh nak rokok. La yukalifullahu nafsan illa us'aha. Okey, kamu boleh berdiri? Boleh? Okey, berdiri. Boleh rokok? Tak boleh. Tak kat mana boleh? Saya boleh rendah kepala sikit, Ustaz. Okey, rendahkan kepala sebagai isyarat itu adalah rokok. Sujud? Dah rokok pun tadi sudah sujud, sujud lagi. Tak ada ya. Okey. Boleh redah kepala sikit ke? Boleh. Anggap agak itu sujud. Maknanya dia semayam diri. Dan ini berlaku pada isteri saya contohnya. Saya tak tahu lah, Isteri tuan-tuan pun mungkin juga berlaku itu. Saat-saat nak dekat, nak lahir tu. Maka masa tu tak lahir lagi. Maka, belum lagi dianggap orang yang berhadas. Belum lahir lagi. Jadi wajib semayang. Lagi 2-3 jam sebelum nak bersalin tu. Masuk waktu wajib semayang. Wajib semayang. Diri boleh. Nak, nak rokok lah tak boleh lah. Sakit lah. Akhirnya di, semayanglah. Asam empat rokok berdiri. Ha, ini berlaku. Maknanya, La yukalikullahu nafsan illa us'aha. Hatta perbuatan wajib pun kalau tak mampu buat, ada keringanan. Sebab syariat tahu. Nak buat satu perbuatan ni, ada yang mampu, ada yang tak mampu. Tapi nak tinggalkan perbuatan, senang. Tak perlu buat apa. Tapi nak buat satu perbuatan, dia memerlukan kemampuan. Jadi bila perbuatan itu wajib, masih lagi dalam ruang lingkup, seseorang itu wajib buat. Orang, kita wajib beruduk. Kena basuh tangan. Habis kalau terpotong tangan sini, kata satu orang, la Allah accident. Putih perlangan tangan ni. Dia nak beruduk. Dia kata, ish, saya nak beruduk patut kena daripada ujung jari sampai singku. Tapi masalah saya punya tapak tangan dah hilang. Tak payah, tak payah basuh tangan pun, ha? Lah... Basuh telapak tangan memang tak boleh lah sebab dah tak ada, dah, dah hilang, dah kena potong. Habis yang berbaki, yang berbaki boleh buat, ah buat. La yukalipullahu nafsan illa us'aha. Dalam kita fikah sebut, okey kalau terputus tangan ni pula. Terputus terus sampai ke siku ni. Dalam masa syafi'i kita kata, tulang siku tu haji basuh, dia juga termasuk dalam bahagian tangan. Habis kalau terpotong, dia daripada tangan sampai siku terputus terus tinggal adalah sikit lengan ni lengan termasuk kena basuh ke tak kena basuh tapi ketika kalau orang tu cukup tangan dia sunat juga sampai ke lengan tu dia panggil italatul ghurrah wa tahjil memanjangkan basuhan okey makanya ketika tu dah tak wajib basuh tangan tapi ke kena ada lengan sikit basuhlah sunat sebab asal-asal sunat la yukallifullahu nafsan illa usha walaupun tak wajib sebab tangan yang wajib dibasuh dia boleh hujung jari sampai ke ke siku Maknanya kalau kita lihat syariat kita, tak ada satu syariat yang disuruh untuk melakukan perbuatan yang tak mampu. Tak ada dalam syariat kita setiap hari Jumaat hang kena pergi gunung, hang kena tumbuk gunung tu sampai pecah. Tak ada. Sebab itu tak mampu dilakukan oleh kita. Semua syariat yang kita tengok semua boleh mampu. Tak ada syariat yang tak mampu kita buat. Puasa. Puasa antara maghrib dengan antara zuhur dan subuh sampai ke zuhur. Sampai ke zuhur tu. Itu memang puasa Yuk tu kan. Daripada subuh sampai ke, ke maghrib. Adakah kita disuruh puasa tiga hari tak makan langsung? Badan manusia tak mampu. Maknanya Allah yang maha berkuasa tak suruh kita buat begitu. Kerana kemampuan manusia itu dipahami oleh Allah Azza wa Jalla yang maha bijaksana. Sebab tu Nabi sebut apa saja yang saya larang, tinggalkan. Apa saja yang saya suruh, lakukan berdasarkan kemampuan. Itu perbuatan wajib. Kalau perbuatan sunat, ha, perbuatan sunat tuan-tuan baca kitab Al-Azkar. Saya kira tuan-tuan pernah belajar kitab Al-Azkar. Kalau kita nak amalkan semua hadis-hadis Rasulullah yang cerita kelebihan zikir, amalkan zikir ni, amalkan zikir ni, ha, memang kita tak pergi mana tuan-tuan? Habis zikir baca zikir ni, habis zikir tak habis gini. Nak ceritanya berdasarkan kemampuan. Kamu ada waktu lapang, amalkan. Kurang ada waktu lapang, takat mana yang mampu. La yukallifullahu nafsan illa us'ah. Main syariat kita syariat yang indah. Tak ada alasan saya tak mampu nak ikut syariat. Tak ada alasan. Melainkan dia sebenarnya mahu kepada maksiat. Dia tu jiwa dia jahat. Nak kepada maksiat, dia tak mau dengar cakap Allah Ta'ala. Lalu dia guna ujah, saya tak mampu. Bukan tak mampu. Habak saya nak jadi hamba nafsu. Apa betul eh? Bukan tak mampu. Mampu. Tapi tak mau buat. Sebab nak jadi hamba nafsu. Tak nak jadi hamba kepada Allah Azza wa Jal. Wal'iyyazubillahi min zali. Kemudian Nabi sebut, yang banyak menghancurkan. Yang menghancurkan orang sebelum kamu semua, banyak soal. Tapi bukanlah tuan-tuan tak boleh bertanya. Siapa tanya kurang iman? Bukan begitu. Tanya apa soalan pun jangan takut. Dan ustaz yang ditanya, jangan takut. Tak tahu habar, tak tahu. Sebab kita diminta untuk jawab takat yang kita mampu. Wafauqaku lizi ilmin alim. Atas -tah yang tahu tu ada lagi tahu. Bukan dia tu tahu semua benda. Kalau tanya semua soalan, semua dia tahu, ketahuilah dia tu gila. Tanya semua soalan, semua tahu. Wah, dia kata. Hang gila lah. Ini bukan orang lah ni. Tapi kalau uh, tanya banyak soalan boleh ya. Main satu eh saya tak tahu Ha, betul tu. Ha tu orang ahli. Tapi kalau semua semua soalan tak ada yang tanya dia kata saya tahu jawapan. Ha yang tu betul tu. Ya? Itu betul gila insyaAllah. allah eh. bismillah azza Kalau kita tengok surah al-Baqarah itu turun untuk cerita perangai Bani Israil yang banyak tanya. Allah Allah abadikan surah tu dengan surah al-Baqarah. Kita pun nak al Baqarah ni. 25 sembelih 26 jangan lupa. 26 kita akan insyaAllah. Saya kalau ikut hari ni tak habis kitab ni. Jadi 26 hari bulan ni kita akan datang balik. Mungkin disediakan daging-daging tu sambil makan, sambil kita baca hadis. Baru barakah daging tu insyaAllah. Kita panggil Al-Baqarah An-Nawawiyah ketika tu. Eh? Baqarah berkat Iman Nawawi. Tu saya nak main tu. Eh? InsyaAllah. Hanya tak simpan saya. Ha? Simpan. Surah Al-Baqarah turun untuk cerita pangai Banu Israel. Tengok Allah Ta'ala perintahkan Nabi Nabi, Nabi Nabi, perintahkan mereka dengar arahan Nabi Allah Musa. Ya Allah, mereka buat jahat dengan Nabi Musa ni. Padahal aku nak kira-kira, mereka tu selamat berada Fir'aun. -fira. Siapa yang tolong selamatkan? Allah dan juga Nabi Musa. Mereka tengok mu'jizat depan mata. Kita lah contoh, tengok ada seorang Tok Wali tu, Zahir Karamat dia. Ha, tak kata apa dah. Ta'at sampai mati dah. Hang gila ni oleh Allah ni. Ha nak lawan dia dia wali Allah ku tengok depan mata kau ramah dia. Tapi subhanallah tengok Bani Israel. dia pun tengok mukjizat depan mata tapi lawan juga. Sebab tu Allah abadikan surah Al-Baqarah itu untuk kita ingat perangai Bani Israel yang mana ada di kalangan mereka yang bunuh satu orang. Lepas tu dia bertanya Nabi Musa, siapa bunuh dia? pakar bagak tak tahulah yang bunuh tu tahulah siapa yang bunuh. Tapi dia tengok tiba ada satu orang mati tengah jalan, tak tahu siapa yang bunuh. Tanya Nabi Musa, Nabi Musa kata semenih lembu. Dia kata, "Hai, main-main ah. Main, eh? Tengok, main-main ke? Main-main. Kami tanya siapa bunuh bukan nak buat kenduri." Nak lembu, apa kaitan? Bak, tengok. Kalau kalau orang yang beriman, nabi ini nabi, bukan takat nabi biasa, ulul azmi. Bila dah suruh semenih lembu, semenih pilah, ada lah tu. Tak, depa tak. Mak main. Akhirnya Nabi kata, Nabi Musa kata, aku ini minta berjauh Tuhan daripada jadi orang jahil. Orang buat main-main ni orang jahil. Aku bukan jahil, aku Nabi. Ah, ha, baru pak. okeylah. Nak sembelih lembu. Boleh je, okey, okay, carilah mana lembu pun. Kita buat sembelih korban dah, syarat dia Saya nak lembu warna kunin, kepala kunin, ekor mesti oren. Ha, badan tengah-tengah warna -tengah, hijau. Saya nak lembu macam tu. Kau tidak, saya tak mahu sembelih. Dah asas, asas sembelih, cari pilih mana lembu pun, warna apa pun. Tak, mereka tanya pula, lembu tu macam mana? Sebutlah lembu ni tak pernah guna untuk sekian-sekian. Okey, selesai. Warna apa, warna apa? Ha. Nak tanya warna pula. Tengok sikap Bani Israel ni. Abadikan soal Baqarah. Untuk menunjukkan kepada kita, mereka ini orang yang sangat biadab terhadap para Nabi. Banyak soal. Koklah banyak soal sebab nak tahu sungguh hukum tak? Mereka banyak soal sebab nak lawan Nabi. Kalau dalam dalam kisah Nabi Musa ni, kita akan tahu Nabi Musa ni Nabi yang sangat sabar terhadap kaum baginda. Jahat, jahat dia pun ni, jahat. Nabi Musa dalam, dalam Sahih Bukhari, syariat orang dulu, tapi masih lagi berlaku perbahasan fukuhak juga dalam masalah ini. Kaum Nabi Musa ni, mereka orang lelaki mandi ramai-ramai, betul. -ramai, tanpa ada sebarang pakaian. Jadi para ulama kita kata, ada dua kemungkinan. Sama ada, benda ni haram tapi mereka ni lawan. Ramai-ramai mandi tak ada baju, tak ada seluar. Mandi ramai-ramai berjemaah begitu. Ada juga para ulama mengatakan ini adalah syariat mereka, tak ada masalah. Tapi jangan dibuat syariat kita. Kita kata tak apa, Rawahul Bukhari hang elok sikit. Ni cerita syariat dulu ni. Ni bukan zaman lah zaman LGBT ni bahaya ni wali ayaz billah Dia kata kami nak amalkan apa yang ada dalam sahih Bukhari. Jadi bila mereka ni mandi ramai-ramai, Nabi Musa tak mandi sekali. Sebab Nabi Musa ni seorang nabi yang sangat pemalu. Baik kalau benda tu halal. Kalaulah seorang ulama kata mungkin ini halal dari zaman Nabi Musa. Mai orang lelaki boleh mandi ramai-ramai, depa tak terfikir kenapa benda tak elok tu. Tapi dalam syariat kita tak boleh haram. Jadi para ulama kata kemungkinan yang tu halal pada zaman mereka. sebab tu depa mandi sekali ramai-ramai. Tapi mungkin juga yang tu haram, ditegur oleh Nabi tapi depa tak mendengar. Kalau lah benda tu halal sekalipun, Nabi Musa tak sekali sebab malu. Apa dia kata? Ha, Nabi Musa ni ada lah tu aib tu tak mau tunjuk kat orang. Ada lah ko aib tu. Nampak? Sampai jahat tara tu tuan-tuan. Dia bukan nak fikir Nabi Musa ni seorang pemalu kata, ada lah ko tang-tang tahu tang tang, -tang ni apa benda tak elok malu tunjuk kita pecah rahsia. Subhanallah sampai biadab kepada Nabi Musa sampai tahap, sampai, sampai tahap itu. Sebab tu alhamdulillah kita umat Nabi Muhammad tak tergamak kita nak sebut apa pada nabi-nabi kita. Bukan cakap Nabi Muhammad. Mana nabi? Hang elok ha, sikit nabi ni. Kita dididik untuk cinta pada nabi dan rasul dan berlaku berlaku sangat ber, beradab dengan para nabi dan para rasul alaihi wassalam. Jadi hadis yang kesembilan Nabi nak beritahu yang nabi larang jangan buat, yang nabi suruh buat takat mampu. Maknanya ada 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 lagi sikap yang kita kena ada iaitu melakukan perbuatan yang disuruh, meninggalkan perbuatan yang larang. Seb dalam masa yang sama Jangan banyak bertanya untuk tujuan pelekeh Banyak bertanya tak masalah Walaupun pada zaman Nabi Nabi tak bagi banyak bertanya Sebab bila banyak bertanya Jadi turun hukum Nabi tak nak banyak hukum Sebab bila banyak hukum Banyak tanggungjawab Takut nanti umat tak mampu buat berdosa Nabi tak nak kita jatuh dalam bahan dosa Jadi pada zaman Nabi Nabi tak bagi para sahabat banyak bertanya Lepas tu para sahabat tak, tak banyak bertanya Eh Nabi sebut apa yang mereka buat Kalau Nabi tak sebut Mereka senyap gitu tapi zaman kita Quran tak turun lah. Tanyalah apa benda pun tak ada masalah. Kalau untuk kita nak tahu benda berkaitan dengan syariat kita. Baik, hadis yang keseluruhnya tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah. Tuan-tuan hari ini tak khatam. Dia lajak semua lah. nak. Hadis yang ke-10. Al-Hadisul Ashir. An-Abi Hurairah radhiyallahu anhu. قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ان الله طيب لا يقبل الا طيبا وان الله امر المؤمنين بما امر به المرسلين فقال يا ايها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا اني بما تعملون عليم وقال تعالى يا ايها الذين امنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم ثم ذكر الرجل يطيل السفر اشعث اغبر يمد يديه الى السماء يا ربي يا ربي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فانى يستجاب لذلك رواه مسلم كالحديث عن قسم tadi رواه البخاري ومسلم Hadis yang ke-10 ni pula riwayatkan oleh al-Imam Muslim iaitu al imam Muslim Ibn Al-Hajjaj Ibn Muslim Al-Kushairi eh? hmm. Saya pernah lah buat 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 kelakar dengan, dengan guru saya Fadilatul Syekh Said bin Shaltun. Dalam satu majlis saya baca hadis. Bila saya baca hadis, habis je saya baca saya kata rawah Muslim. Syekh pandang. Angguan Ui, nanti tu mungkin saya kata, sakai budak ni kan? Dia tahu hadis ni siapa yang riwayat kan? Lepas tu saya baca lagi hadis. Tak lama lepas tu saya kata lagi, rawah muslim. Lepas kali guru saya tanya, ah hafiz tak sahih muslim ya khairi? Kamu ni hafaz sahih muslim ke khairi? Saya kata, tidak ya guru. Tetapi bukankah perawi itu semuanya muslim? Kada yang kapiang? Saya kata, atas tahilu alayya khairi kamu nak buat main dengan aku ke khairi pasal so, saya bergelak saya pun minta maaf lah saja guru dengan syekh saya jadi selepas tu, bila syekh sebut ya hadis kalau hadis tu orang saya muslim saya kata rawah muslim saya kata muslim minal muslimin wala muslim minul hajjaj, muslim di kalangan orang Islam ke muslim minul hajjaj pengarang kitab saya muslim ha ah, syekh sampai tak kip gitu sekali lah nak pastikan rawah muslim tu siapa jadi tuan, -tuan takut baca aja hadis Rawah muslim insyaallah eh dan tak tipu lah. Roh Muslim. Walahu wa kafir. Kan? Ha? Muslim. Baik. Hadis yang ke-10 ni tuan-tuan. Saya nak Abu Hurairah cerita kepada kita satu hadis. Nak beritahu. Sikap kita orang Islam ni. Jangan makan benda haram. Ha, sepanjang hidup elak diri daripada benda haram masuk dalam badan. Pakai benda haram. Jangan bagi tubuh kita ni tubuh. Tumbuh and benda haram. Sampai mati kita kena bawa hadis ni. Sebab tu hadis 40 ni penting untuk menjadi panduan kita sampai kita pulang menghadap Allah Azza wa Jal. Sayyidina Abu Hurairah sebut Inna Allah la yakbalu illa tayyibah. Nabi sebut sesungguhnya Allah itu baik. Allah itu bagus. Tidak akan menerima melainkan yang bagus-bagus. Wa inna Allah amral mukminin, nabi ma'amara bihil musalin. Allah telah memerintahkan kaum mukminin dengan perintah yang telah diperintahkan para nabi dan para rasul dengan arahan yang sama. Maknanya kita dan nabi-nabi sebelum ini mempunyai satu arahan yang turut disuruh oleh para nabi dan para rasul. Kita pun kena suruh nabi-nabi dan para rasul juga kena suruh dengan arahan ini. Apa dia? Lalu nabi pun membaca ke ayat Al Quran, nabi kata faqala ta'ala ya ayyuhar rusul kulu minat tayyibati wa'malu wa salihah inni bima ta'maluna ta alim. Wahai para rasul, Makalah kamu semua daripada yang bagus-bagus. Dan beramallah dengan amalan yang soleh. Sesungguhnya aku terhadap apa yang kamu lakukan sangat mengetahui. May Allah memerintahkan para Nabi dan para Rasul makan makanan yang halal. Makan makanan yang diizinkan oleh Allah Azza wa Jalla. Dan Nabi sebut lagi wa qala ta'ala ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum Wahai kaum mukminin, wahai orang yang beriman, makalah kamu semua daripada yang baik-baik yang telah kami rezekikan kepada kamu semua. Jadi maknanya kita pun diperintahkan makanan-makanan yang halal. Para nabi dan para rasul juga diperintahkan untuk makan dengan makanan yang halal. Maknanya ini arahan yang menyeluruh bukan hanya kepada para rasul tetapi juga kepada kita selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cuma tuan-tuan yang dirahmati Allah, kalau kita cuba fikir sejenak, adakah Nabi-Nabi sebelum ni, sebelum makan, makan benda haram, lepas tu baru kena tegur dengan Allah Ta'ala, jangan makan benda haram, makan yang halal. Sebab Allah kata, Ya ayuhal rusulu kulu minat tayyibat, wahai para rasul, makanlah daripada makanan yang halal. Adakah kemungkinan Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul ini ada makan makanan yang haram, lalu ditegur untuk makan benda yang halal? Ha, Fadilatul Syekh Yusri bin Rushdi sering ingatkan kami. Kalaulah arahan itu diberikan sedangkan arahan itu telah pun dilaksanakan sebelum ini, maka maknanya adalah teruskanlah. Contoh, para Nabi dan para Rasul, Allah jaga para Nabi dan para Rasul ini sebelum mereka dilantik sebagai Nabi dan selepas mereka dilantik sebagai Nabi, Allah jaga mereka ini daripada terjatuh dalam lembah maksiat. Maksum. Mereka ini maksum. Sebelum jadi Nabi dan sesudah jadi Nabi. Maknanya tidak ada nabi-nabi dan rasul-rasul yang makan benda haram daripada kecil sampailah mereka wafat. Tiba-tiba Allah Taala sebut ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibat. Wahai para rasul makanlah makanan yang halal, makanan yang bagus, makanan yang elok-elok. Maknanya apa? Maknanya akan jadi wahai para rasul teruskanlah sikap kamu semua sebelum ini yang terus makan makanan yang halal saja. Macam dalam ayat Quran contoh Allah sebut Ya ayyuhallazina amanu aminu billah. Wahai orang-orang yang telah beriman, berimanlah kamu kepada Allah. Habis kami ni beriman awak sebelum sebelum keluar arahan ni kami tak beriman dengan Allah ke? Tak, kami dah beriman dengan Allah. Tapi Allah sebut, wahai orang yang telah beriman. Iaitu yang telah beriman kepada Allah. Berimanlah kamu kepada Allah. Maknanya, teruskanlah hidup kamu sampai mati untuk terus beriman kepada Allah Azza wa Jal. Kita doa, ihdina eh siratul mustaqim. Ya Allah berikan kami jalan yang lurus. Ada orang Kristian faham? Saya tengok YouTube tu. Dia kata orang Islam sekarang ni pun tak yakin yang Islam dia betul. Lepas tu dia berdoa tu. Eh mustaqim. Berikan kami jalan yang lurus. Sebab jalan yang dia tengah pegang ni. Islam yang dia tengah pegang ni tak bawa lurus lagi. Dia pun tak yakin tu yang mohon tu. Ha, kita kata inilah tak apalah, dia mungkin dia tak tahu. Tapi kalau dirujuk, sebenarnya bukan itu maknanya. Maknanya, Ya Allah, sebagaimana dikau telah merezekikan kami jalan yang lurus ini, teruskanlah hidup kami sampai mati untuk terus berada di jalan yang lurus ini. Kemudian setelah Nabi sebut, para Nabi dan para Rasul dahulu, sama dengan kita yang diperintahkan oleh Allah untuk makan yang halal, Nabi sebut, apa kesan makan benda haram? Summa zakar rajul Kemudian Nabi pun cerita tentang kisah satu orang lelaki. Yutilus safar. Dia ini berjalan jauh. Bermusafir jauh. Maknanya kata para ulama. Menunjukkan orang yang bermusafir jauh ini doanya mustajab. Jauh saya musafir ini daripada Mesir dan Mesir tuan-tuan. InsyaAllah doa mustajab. Tuan-tuan pun insyaAllah doa mustajab. Jauh musafir mustajab itu berdua rumah sini. Yutilus safar. Ash'atha akbar. Ash'ath ni Rambut kusut masai. Orang dulu musafir tak macam kita. Ada sikat pun semua. Dia kalau nak sikat pun dah tak ada nak. Dengan panah yang tak ada nak mandi pun semua. Dua tiga hari berjalan jauh. Jadi rambut mereka akan kering. Kusut masai. Akbar. Habis berdebu ni. Orang dulu musafir di padang pasir. Akhirnya badan mereka itu berdebu main. Kita tengok ya Allah laihnya dia ni. Ya Allah kesiannya tengok dia ni. Main dia dalam keadaan yang sangat-sangat lemah. Maknanya orang yang berada dalam keadaan lemah, doanya didengar oleh Allah. Sebab tu orang yang kena zalim, doanya didengar oleh Allah. Sebab tu kalau tuan-tuan kena zalim, doa sungguh. Masa tu doa tuan-tuan mustajab. Tapi doa, Ya Allah, bagi berkat orang yang buat zalim saya. Ampunkan dosa orang yang zalim sebenarnya. Sebab doa kita mustajab. Kalau kita doa tak tentu halal kat dia, jadi. insya Allah. Tapi eloknya, kita sebagai umat yang menyayangi sama umat, kita doa yang baik-baik kepada dia. Ya Allah bagi hidayah kepada dia. Ya Allah bencikanlah hati dia untuk buat maksiat. Ya Allah lorongkan dia kepada kebaikan. Ya Allah jangan dia buat zalim lagi kepada orang lain. Kita doa yang baik-baik baru kita rasa seronok. Dia buat zalim dengan kita pun dia seronok. Kita pun kena kena zalim. Weh, berdoa. Ha, lega. <laughs> lega dah kena zalim. Uh, yang yang tu yang yang kita kena sampai tapi memang susahlah. Cakap senanglah hang kena sekali. Tengok tahu mana <laughs> Nak jadi kata Eddy. Tapi tuan-tuan Kalau tuan-tuan tahu Orang buat zalim dengan tuan-tuan Masa satu tangan terangkat tu Tapi kalau tuan-tuan kata Ya Allah ampunkan dosa dia Ya Allah jadikan dia di kalangan hamba-hambamu yang soleh Ya Allah berkati hidup dia Ya Allah rezekikan dia syurga Ya Allah jadikan dia di kalangan hamba-hambamu yang menjadi walimu Tuan-tuan amin Tuan-tuan rasa oh, Wah hati lega semua Hak dia buat zalim dengan kita tu Hilang tu rasa ya, sebab kita rasa ya Allah seronok. Baru kita tahu macam mana perasaan Nabi sewaktu orang buat zalim dengan Nabi di Taif. Nabi doa moga-moga keturunan dia pun diterima Yang ni susah. Cakap senang. Tapi kita kena usah untuk sampai ke situ. Insya Allah Azza wa Jal. Dia ni dah dalam keadaan laih. Dalam keadaan susah. Dalam keadaan kita tengok kesian dengan dia. Main doa dia tu mustajab. Dia pun mendepakan tangannya ke langit. Sebab kiblat langit, kiblat doa ni langit. Lepas tu bila kita doa, kita akan depakan tangan kita begitu. Kerana kiblat bagi doa adalah langit. Ada orang kata, ini bukti Allah di langit. Dah, tuan-tuan. Allah yang ciptakan langit. Dulu tak ada langit, tak ada bumi. Tak ada apa, apa benda pun yang ada. Hanya Allah. Tak ada makhluk langsung. Ruang kosong ni pun tak ada. Tak tahulah macam tu macam mana keadaannya. hanya Allah. Kemudian Allah pun ciptakan langit, ciptakan aras, ciptakan kursi, ciptakan bumi, ciptakan udara. Maka ketika itu, takkanlah Allah Ta'ala daripada tak ada tempat jadi ada tempat. Kalau itu berlaku perubahan kepada Allah. Berlaku perubahan kepada Allah itu tandanya berlaku perubahan. Dan hudus ini, perubahan ini mustahil bagi Allah Azza wa Sebab Allah ni tak berubah-ubah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, bila dia repuhkan tangan dia ke langit, Soalnya so, lah saya dengarlah ha? bila dia dia tangan dia ke langit apa yang berlaku tuan-tuan yang dirahmati Allah dia pun berdoa ya Rabbi ya rab Wahai tuhan wahai tuhan dia mula berdoa mohon ya Allah ya Allah ya Allah mai kawan-kawan cukup syarat untuk doa dia didengar oleh Allah namun nabi sebut wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuziya bil haram fa anna yustajabu lizali dia makan makanan haram dia minum minuman haram pakaian dia daripada yang haram badan dia ni tumbuh dengan hasil benda haram macam mana Allah nak dengar doa dia jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah tahulah kita kenapa nabi minta kita makan makanan yang bersih makanan yang baik yang halal sebab apabila tubuh kita ini ada benda haram benda itu akan sekat doa kita daripada dengar oleh Allah. Kita agak-agak hidup kita ni, adakah kita mampu hidup tanpa bantuan Allah? Tak mampu. Kita memerlukan Allah. Apabila kita memerlukan Allah, doa kita tidak akan sampai kepada Allah. Tidak akan didengar oleh Allah. Kalau ada benda haram yang menyekat antara doa kita dengan Allah Azza wa Jal. Sebab tu Nabi minta supaya kita makan makanan yang halal. Supaya tidak ada yang menghalang di antara kita dengan doa yang kita utuskan kepada Allah عز وجل حديث yang 11 الحديث الحادي عشر عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب صبت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وريحانته رضي الله عنهما قال حفظت من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم Da' ma yaribuka ila ma la yaribuk. Rawahu Tirmizi wa Nasa'i wa qala Tirmizi hadithun hasanun sahih. Hadis yang ke-11 tuan-tuan yang dirahmati Allah, kata Sayyidina al Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu daripada bapa kepada Muhammad. Siapakah beliau? Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Lepas tu saya warnakan Kalimah Al-Hasan dengan kalimah Ali itu dengan warna hijau. Sebab kedua-duanya adalah sahabat Nabi Alaihi SAW. Lalu kata Sayyidina Imam An Nawawi radhiyallahu anhu beliau adalah cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan keharuman bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha di sini tuan-tuan yang saya sebut semalam betapa para ulama kita bila sentuh sebut saja tentang ahli keluarga Nabi, mereka akan agungkan sangat dahsyat. Kalau kita rujuk hadis ini ada dalam riwayat Imam Tirmizi, Imam Nasai. Tapi kalimah Sibti Rasulillah wa raihanatihi ini ini daripada Al-Imam Nawawi. Mai Imam Nawawi menggambarkan betapa beliau sangat rasa seronok dengan Sayyidina Al-Hasan ibni Sayyidina Ali ibni Abi Talib sampai beliau sebut Hadis ini diriwayatkan oleh Al Hasan Ibn Ali yang mana beliau adalah cucu Nabi dan keharuman bagi Nabi SAW. Eh, benda yang, di, yang harum yang disayangi oleh Nabi. Jadi sikap kita al-sunnah wal Jamaah kita sebagai orang yang berpegang dengan akidah al Ashairah dan juga al Maturidiyah ini kita sangat cinta kepada para Nabi kepada para Nabi para Rasul dan ahli keluarga Nabi. Sampai tuan-tuan kalau kita buka Al Sahih Bukhari, kalau kita baca Al Sahih Bukhari bahasa satu hadis ke satu hadis. Imam Al-Bukhari apabila hadis itu cerita tentang Sayyidatuna Fatimah, Imam Bukhari sebut alaiha salam. salam. Kalau sebut tentang Sayyidina Ali akan disebut alaihi salam. Kalau dengar di orang yang tak faham dia kata hai hang bila jadi syiah ni? Sebab hari ni yang sebut alaihi salam alaihi salam kepada Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, Sayyidina Zahir Syiah. Kita duk ingat ini geng Syiah. Bila pula Imam Bukhari jadi syiah ni? Bukan tegak Imam Bukhari. Imam Ahmad bin Hanbal dalam musnah Imam Ahmad. Bila sebut Sayyidina Ali, sebut karamallahu wajah. Wow. Ah, ha, itu bahasa orang kelompok tu. Lah. Wow. Maknanya, ulama kita hak dulu ni, bila cerita saja tentang Ahlul Baik ni, mereka punya seronoknya sampai, Ya Allah, sampai sebut alaihi salam. Ke atas mereka ini salam daripada Allah Azza wa Jal. Kalau ikut surah itu macam Nabi pula. Sebab Nabi-Nabi kita Nabi. sebut Sena Musa alaihi salam, Nabi Allah Yunus alaihi salam. Namun, oleh kerana mereka ini adalah merupakan orang yang bersama nasab dengan Nabi. Ah, dah, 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 dah. Walaupun kita tak kata mereka itu Nabi, tapi kita doakan yang tinggi-tinggi untuk mereka. Kita sebut alaihi salam, alaihi salam. Lepas kalau di Mesir, tuan-tuan, jadi biasa. Cuma kalau di Malaysia, sesungguhnya Sena Ali alaihi salam. Oh, betul. Oh, Syiah salah panggil kita ni. Fatimah alaihi salam kejut orang. Tapi nak katanya sebenarnya ini bukan daripada Syiah, ini daripada ulama kita Ahlu Sunnah wal Jamaah. Guru kami Fadilatul Syekh Yusri bin Rushdi. kalau sebut Sayyidina Ali boleh sebut Ali karramallahu wajah wa radiyallahu anhu wa alaihi salam. Tiga terus. Eh. Sebab apa kata beliau? Sayyidina Ali ini telah dizalimi, dizalimi oleh pada pemerintah Islam kita ni semenjak zaman Bani Abbasiyah sebelum tu lagi Bani Umayyah dan Bani Abbasiyah ratus tahun keluarga Nabi ni kena zalim dengan pemerintah Islam ni tapi para ulama kita walaupun mereka buat zalim dengan Ahlul Bait mereka bunuh Ahlul Bait tapi oleh kerana Nabi suruh taat pemerintah mereka tak angkat senjata lawan sebab haram angkat senjata menjatuhkan kerajaan kalau nak tukar tukar secara baik tanpa putus bahan darah jadi oleh kerana tak ada cara Bukan ada sistem pilihan raya zaman dulu. Oleh kerana tak ada cara tak apa. Nabi suruh kita sabar dengan kejahatan mereka ya, dan tidak mengangkat senjata. Sebab bila angkat senjata, akan berlaku peperangan. Nabi tak mahu umat Islam sama-sama kita sampai berbunuhan. Jadi, pada zaman itu, Sayyidina Ali ini sampai dimaki di atas khutbah. Kita hanya dengar kalau khutbah. Ha. sadatin al khulafai rasyidin. Abi Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali. Kita doa begitu. Siapa yang mulakan doa ni tuan-tuan? Sayyiduna Umar Ibn Abdul Aziz. Tapi sebelum daripada beliau, tolak zaman Sayyidina Muawiyah lah. Sayyidina Muawiyah tak maki tu semua sahabat Nabi mereka. Selepas selepas itu doa atau khutbah ni Allahumma al'an Ali. Ha, ya Allah, turunkan laknat kepada Ali. Oh, dahsyat tak dahsyat. Ratus tahun tuan-tuan daripada zaman Bani Abbasiyah zaman Bani Umayyah sebelumnya, keluarga Nabi ni kalau depa tahu yang ada ada keluarga Nabi yang jadi ulama, oh depa kejar, depa sanggup bunuh sebab takut orang seronok dengan ahli keluarga Nabi, nanti orang kata, "Eh, daripada daripada depa-depa hak teruk jahat jadi pemerintah, tahbik kita lantik ahli keluarga Nabi jadi pemerintah. Oleh kerana pemerintah tak nak orang jatuhkan kerajaan depa bunuh keluarga Nabi pun depa sanggup. Akhirnya habis bertebah habis ahli keluarga Nabi yang pergi ke Mesir yang pergi ke Maghribi, yang pergi ke sana sebab nak mengelak diri daripada dibunuh oleh pemerintah itu. Tapi Allah Ta'ala maha adil. Walaupun keluarga Nabi dibunuh. Bayangkan dalam perang Karbala tuan-tuan. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Kita tak boleh bayang. Zuriat Sayyidina al Husain. Sayyidina Ali Sayyidina Medi, anak Sayyidina Husain kan? Anak Sayyidina Husain. Dalam perang Karbila itu tuan-tuan yang, yang yang mana Sayyidina Al-Husain apabila apa nama pemerintah berceramuk jahat sangat masa tu Saidina Ali Sayyidina Al-Husain cucu Nabi adik kepada Sayyidina Al-Hasan perawi hadis ni ajak ahli keluarga Nabi jolah kita pergi ke tempat lain kita duduk kita duduk diam kita ibadah sampai mati tak payah kacau lah dengan pemerintah ni pada buat zalim sangat ni eh. itu pun Kerajaan hari itu tak biar. Mereka bunuh semua ahli keluarga Nabi. Mereka tak bunuh Sayyidina Ali, Zainal Abidin je. Sebab Sayyidina Ali, Zainal Abidin macam susu tak sehat. Demam, sakit. Hak lain semua mereka bunuh. Kita tak boleh bayang tuan-tuan macam mereka tergamak bunuh semua ahli keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Sampai tinggal hanya seorang je. Daripada zuriat Sayyidina Al-Hussein iaitu Sayyidina Ali Zainal Abidin. Anak Sayyidina Hussein, cucu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi Allah Ta'ala ni nak katanya zuriat Nabi ni akan kekas sampai kiamat. Daripada zuriat Sayyidina Ali Sayyidina Abidi ni berkembang habis. Selepas itu, keturunan Rasulullah daripada zuriat Sayyidina Al-Husin. Kebanyakan Alul Bid di Malaysia ni daripada keturunan Sayyidina Al-Husin. Kalau di belah-belah negara Arab, daripada keturunan Sayyidina Hassan pun ada. Daripada keturunan Sayyidina Zainab pun ada. Nah, jahat tuan-tuan. Namun, subhanallah, umat Islam, walaupun pemerintah buat jahat dengan Alul Bid, mereka sangat sayang kepada Alul Bid. Kerana ini akidah Al-Sunnah wal-Jamaah. Jadi kita dengan Syiah Tang ni boleh, boleh sama. Cuma dia pada ingat kita ni benci kepada ahli bait. Dah silap. Tengok ni saya nak saya nak Imam Munawi sebut. Sibti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi Ini adalah cucu Nabi dan keharuman bagi Nabi alaihi Ni siapa yang sebut ni? Syiah ke Imam Nawawi ni? Sebab tu tuan-tuan, ahli sunnah Allah taala muliakan dengan mereka mencintai ahli keluarga Rasulullah dan mereka juga menyayangi seluruh para sahabat Nabi alaihi wasallatu wasalam jadi sahabat Nabi kita sayang ahli keluarga Nabi kita sayang akhirnya kita insyaallah disayangi oleh Nabi sebab Nabi sayang sahabat Nabi Nabi juga sayang ahli keluarga Nabi radhiyallahu taala anhum jami'an kata al-imam an-nawi radhiyallahu taala anhu hadis ini diriwayatkan oleh sayyidina al-Hasan yang kata sayyidina Hasan حفظت من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك دع ما يريبك إلى ما لا يريبك رواه الترمذي والنسائي وقال الترمذي حديث حسن صحيح كتسين الحسن أبان قبل الحسين كتسين الحسن saya telah menghafaz daripada ucapan Nabi SAW yang Nabi pernah sebut dak ma yaribuk ila ma la yaribuk. Kau tahu perasan dia ada rima di situ. Dak ma yaribuk ila ma la yaribuk. Akhirnya ucapan itu diingati oleh Sayyidina Al-Hasan. Sebab Sayyidina Al-Hasan ni antara sahabat Nabi yang ke waktu Nabi wafat mereka masih lagi kecil. Sayyidina Al-Hasan lahir tahun 4 Hijriah. Ada pendapat kata tahun yang lain. Jadi kalau tahun 4 Hijriah main Nabi wafat, ketika itu beliau berusia 6 tahun lebih kurang. 4 5 6 7 8 9 10. 6 tahun ke 7 tahun begitu. Umur Sayyidina Al-Hasan. Bila umur 6 tahun 7 tahun ni kadang-kadang ada ingat ada ada tak ingat. Macam kita sendirilah. Jadi bila orang tanya kepada Sayyidina Al-Hasan, apa yang anda ingat tentang Rasulullah? Beliau sebut antara yang saya ingat Nabi pernah sebut dak mayari buka ilamala yari buk. Tinggalkan apa yang menyebabkan kamu rasa tak pasti, beralihlah kepada apa yang tinggalkan apa yang kamu tak pasti, beralihlah kepada yang kamu pasti. Tinggalkan benda yang menyebabkan kamu syak wasangka, pergi kepada benda yang tidak menyebabkan kamu rasa syak wasangka. Hadis ini tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ada disebut oleh Al-Imam Ahmad bin Hanbal dengan kisah yang panjang hadis ni apabila ada seorang tabi'in tanya kepada Sayyidina Al-Hasan apa yang anda ingat ma hafiz tamir rasulillah sallallahu alaihi wasallam apa yang anda ingat tentang nabi lalu Sayyidina Al-Hasan menyatakan tiga perkara cuma dalam kitab arba'in an-nawawi dia tangkap satu perkara Sayyidina Al-Hasan sebut saya ingat lagi kalau dalam riwayat Imam Ahmad Sayyidina Al-Hasan sebut saya ingat lagi dulu saya pernah makan satu biji buah kurma kurma zakat. Dalam mazhab syafi'i kita kan zakat kurma ni di antara zakat. Tapi kalau berah, berah ada zakat. Kalau umur mutan, mutan tak ada zakat. Buah langsat tak ada. Derian, ha, tak ada. Derian bagi je. Ha, zakat tak ada. Ha? Jadi Sayyidina al Hasan cerita ada satu biji buah kurma tu. Satu buah kurma kering. Beliau ambil daripada timbunan kurma-kurma zakat. Masuk dalam mulut makan. Dah kecil. Lalu Nabi SAW nampak masa tu, Nabi ambil balik hak kurma dalam mulut tu, kurma kering tu, Nabi keluarkan, Nabi buang habis ayat liok yang bercampur dengan buah kurma sebut. Lalu seorang sahabat kata, ya Rasulullah, Allah tak apa aku, budak kecil. Cucu anda kecil lagi, ya Rasulullah, biji eh pun. Bukan makan sampai 2-3 kilo. Wahid bas, ya, kata orang masih kan. Wahid bas, satu eh pun. Kata sahabat tadi, Ma'alaika lau akala hadhi sadaqah, apa masalah Ezra kalau budak ini makan sedekah kecil ni pun, zakat sikit pun. Lalu Nabi kata, Inna la nak kulus sadaqah. Kami tidak makan sedekah. Sebab tu ahli keluarga Rasulullah diharamkan daripada menerima zakat. Sampai ke hari kiamat. Cuma pada zaman hari ini, para ulama kita berfatwa, oleh kerana sudah tidak ada lagi harta ghanimah, maka ahlul bayt diizinkan, dibenarkan secara fatwanya untuk menerima zakat pada hari ini. Supaya ahlul bayt terbela dan tidak menjadi fakir miskin dengan sebab tidak mendapat bantuan daripada zakat kalau mereka fakirlah. Kemudian Sayyid Al-Hasan sebut lagi bahawa Nabi sebut da mayari bukain ma la mayaribu. Buka. Kemudian Sayyid Al-Hasan sebut lagi saya ingat Nabi pernah ajar kami doa, Allahummahdini fi man hada wa'afini fi man aafai, doa kuno yang kita baca tu. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, Al-Imam An-Nawawi Al memilih hadis ini secara khusus untuk menyatakan bahawa Konsep dalam Islam ni mudah. Islam ajar kita kalau kita tak pasti, jangan buat. Kita beralih kepada yang pasti. Mak tu dalam kaedah dalam Islam ni daripada hadis ini keluar satu kaedah al-yaqin la yazulu bi syakki ataupun la yazalu bi syakki. Per Perkara yakin tidak akan dibatalkan dengan sebab syak. Al-yaqin لَا يَزُولُ al yakinu. لَا يَزُولُ بِالشَّكِّ Perbuatan yang yakin tidak akan terbatal dengan sebab syak. Dengan sebab tak pasti. Contoh dia pagi tadi tuan-tuan. Realiti tuan ya, lah? Saya baca, baca apa kena, kena sebut di mana tadi? Majid Timah. Saya ingat Majid Fatimah. Tak umumnya Majid Timah. Mungkin banyak Timah kawasan tu. Tapi dia tak bagi pun Timah tadi. Kalau mereka bagi pun, Zaujah marah kan? Siti marah elok-elok. Kan? Okay. <laughs> Baik, tuan-tuan. Masa saya masuk tu, kami agak terlambat tadi. Bila masuk, mereka dah khumat. Lepas tu, saya jalan pelan-pelan sebab bila kita tak dituntut bila masuk masjid ni, lari. Dan kita jalan elok-elok. Walau kita terlambat, kita jalan pelan-pelan. Itu yang dituntut. Jadi, saya jalan pelan-pelan. Lepas tu, masjid pula panjang. Ada soft yang paling dekat sebelah kiri. Tapi yang paling banyak pahala Nabi kata sebelah kanan. Jadi saya pergilah ke sebelah kanan. Sobelah sebelah kanan kosong lagi. Ada kosong sikit di hujung. Saya berjalan. Lepas tu angkat takbir. Lepas angkat takbir. Tengah ada ucap titah tu kata. Eh ada uduk lah. Ha? Tak teringat. Cuma masa bangun semain subuh tadi. Bangun nak, bangun nak nak, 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 pergi kuliah tadi. Saya mandi dulu. Panas badan tuan-tuan. Kan? -tuan. Ha? Mandi. Tapi niat kerana Allah lah. Sebab innamal a'mal. Tapi niat ketika orang pergi. Mandi tak dapat pahala. Mandi, Ya Allah, moga-moga aku segar beribadah. Moga-moga orang Islam. Bawa aku wangi malaikat sayang aku. Habis-habis niat Macam mandi tu. Kita pahala tak banyak. Niat pergi lah. Aku, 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 dapat pahala. Allah amin. Bila bila saya mandi, saya buang ayak. Sebab pasti sah-sahnya telah terbatal wuduk. Kau boleh buang ayak tak batal wuduk? Ada. Ambil ayak pergi buang macam tu. Memang tak batal lah. Tapi kalau buang ayak dengan masuk kodok hajat, memang batal wuduk. Jadi yakin dia buat, Batal wudhu. Memang sah-sah. Sah-sah batal wudhu. Ni bukan buat-buat yakin. Memang yakin sungguh. Seratus peratus memang telah batal wudhu. Cuma biasanya saya ni lepas mandi selalu ambil wudhu siap-siap. Cuma selepas angkat takbir tu. Saya cuba tu ingat tadi had... Ingat tak ambil wudhu? Tak main tuan-tuan. Tak teringat. Ish. Tak ingat langsung lah. Ambil wudhu ke tak? Maknanya ketika tu apa yang berlaku? Bertembuh ni antara yakin dengan syak. Yang yakin 100% memang ingat betul. Memang tadi dah buang ayam. Dah batal wuduk dah. Tidur pun dah batal wuduk dah. Tak payah nak buang ayam lah. Kita tidur tu banyak. Cuma batal wuduk dah. Kemudian kita masuk bila ayam mandi lagi. Batal dah wuduk. Dua kali batal dah tu. Cuma tak pasti. Eh hey, tadi tu ambil wuduk tak lepas tu. Ha ni dah tengah semayang lah ni. Ha nak buat macam mana? Dak ma yaribuk ila ma la yaribuk. Tinggalkan benda yang kamu jadi tak tak faham, tak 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 tahu nak buat keputusan, tak dapat nak keyakinan, pergi kepada yang yakin. Yang yakin apa? Tak ambil wuduk. Ni tengah semayang. Ha, orang tahu ke? Orang tak tahu tuan-tuan. Kalau buat buat buat, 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 buat kemas mayang mesti dah pun, patu terus bagi kuliah subuh orang tak tahu. Bila tak boleh Nabi suruh dak mayaribuk ka ila ma la yaribuk. Saya pun terus No, no, kelak dia ambil uduk. Berselisih dengan tu orang, dia pandang saya Mungkin dia fikir air. Kentut dah faham yang Kita pun takkan nak kata, saya tak buat, saya tak buat. Takkan nak kata begitu, dia pun tak kata apa. Tapi dia pandang saya kan. Mungkin dia kata, ni orang baru kata tak saya tengok kan. Tapi dia kata, elok dah angkat takbir tadi. Bahkan lebih dahsyat itu ada tuan-tuan. Masa saya di Selangor dulu, semayang zuhur. Dia patolak tolak jadi imam. Angkat takbir elok bagai lah. Eh? Ha, dia mai balik. Eh, hey, tadi ambil uduk ke tak? Ha? Yang saya tu ingat saya pergi masuk bilik ayah. Ha, memang dah sah-sah batal uduk. Hai, ni tengah jadi imam ni. Tengah jadi imam ni. Di situ tuan-tuan, maknanya malu ke tak malu ke dah Islam ke tak depan. Syariah ke tak depan. Sebab bila orang nak kata apa pun, tak apa kan. Semua buat belakang benda tu. Tak ada malu. Jadi saya pun tengah semayang tadi. Ha. Keluar tu. Dia nak Takkan nak teruskan? Orang tak tahu. Tapi Allah tahu. Akhirnya tengah semayang. Saya jadi imam dah tu. Saya pun keluar. Memang saya tengok Sof pertama tu pakai sengap. <laughs> ya tak tahu nak buat macam mana. Pakai sengap. <laughs> dah lah kot. Dua tiga minit lepas sengap. <laughs> tak tahu siapa nak ke depan nak buat macam mana. Tu, berarti satu orang tu pun dia pun selama tak ke depan jadi imam. Okey selesai masalah. Lepas habis semayang, saya masuklah. Dah dua rakaat kot macam tu. Lepas habis semayang saya buat penerangan sikit lah kan. Saya tadi terlupa ambil wudu. Ha nak beritahu kepada sebab saya tak buat masalah tengah sembahyang tadi, cuma terlupa. Nak kata apa sebab Nabi sebut dak mayaribuka ila malayaribuk. Tinggalkan yang kamu jadi sama-samar, pergi kepada benda yang tiada sama-samar. Tadi dah yakin terbatal wudu, tapi mungkin mungkin ambil wudu lepas tu. Biasanya macam tu. Tapi oleh kerana tak yakin sungguh, tak pasti betul, maka tinggalkan hak tak pasti, pergi kepada yang pasti. Jadi ini satu kaedah besar dalam Islam. Betul kalau kita semayang tiga ke empat, tiga ke empat, tiga ke empat. Ha, pegang apa? Pegang tiga. Sebab bila antara tiga dengan empat, maka kita dah pasti yang kita lalu dah yang ketiga. Cuma betul ke kita ni yang keempat? Ha, tak pasti. Maka tinggalkan yang tak pasti, pegang yang pasti, kita masih di lokaan yang yang ketiga. Jadi hadis ni sangat besar dan sangat memberikan kesan dalam masalah fiqah. Masalah fiqah banyak sungguh masalah yang akan termasuk dalam kaedah da'ma yari buka, ila ma la yaribuk ataupun dengan nama ni nama nama apa nama yang lain al yaqin la yuzalu ataupun la yazulu bisyakki alhamdulillah tuan-tuan yang dirahmati Allah kita dah masuk pada hadis yang ke-11 kita berhenti rehat dulu boleh tak tuan boleh sat nak kita berhenti rehat dulu insyaallah pukul 10.30 boleh sat nak ke pukul 11 Surah setengah hari kita ikut uh, Atur Umar lah. Turumah kata pukul sebelah, iaitu yang yakinlah, lah. yakin la yuzalu bisyak. Eh? Jadi insyaAllah kita berhenti dulu. Uh, majlis kita pada hari ini. Kita tangguh saat. Pukul sepuluh setengah nanti kita masuk semula untuk kita sambung pada hadis-hadis yang keseluruhnya, insya-Allah azza wajal. Cuma jam ni dengan jam satu lagi tu dia lain tu kena beringat tu. Ke. Saya takut terkali lagi. Dia ada khilaf dalam bab jam ni eh. Okey, kita berhenti setakat ini dulu insya-Allah dengan sama-sama kita berselawat ke atas junjungan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah reda dengan majlis kita dan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga reda dengan majlis kita. Allahumma amin. Allahumma salli afdal salatin ala as'ad makhlukan <Sessizuk> tikan sayidina Muhammad wa ala آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما كرون وغفل عن ذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومدى لكلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته